turang ni apa tu? Sedaru ni apa tu yang anak beru ni kan? Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Amin, ya apa ni kan? Aino apa tu memberi ke Aino? Buat anak ni ke Aino? Ya. Apa tu turang membuk ni ke Aino? So, bawa Aino ni. Bumbuk ni beri tu ni. Kita merimpin ke Aino. Laki ni yuk tu no, mamru. Mana hukuman imamu tu ni, puhun. Mamru. Kemudian laki ni akak silih. Kemudian maksudnya italan laki ni kena. Laki ni turang tu silih. Pidi turang ni hukuman tu silih. Kebalikkan asal. Kali laki ni akak sabi-sabi nak beru. Mani laki ni ngino anak beru kan ngi dan pe laki ni ngiuli kerana bagi dia anak laki pe. Jangan anak laki kerina sentuh yang ino hukuman ni dak na ino kabru. Napi kabru. Yang hukuman ni ngi na ngi beru. Ngi beru ni.